Hello, Assalamualaikum. Okay, pagi ni nak share sikit pasal inisiatif done by Zuriat Malaysia. So, they are organizing Ramadan Give Back untuk anak-anak dari golongan keluarga B40. Okay, okay, let's see what is their objective. Ya, objektif is to memastikan masalah anak-anak di sini dan diorang mempunyai aktiviti berfaedah lah, dan juga diorang juga nak mendidik kanak-kanak tentang Islam khususnya berkaitan dengan puasa Ramadan, dan diorang also akan sumbang buku dan juga makanan kepada keluarga yang memerlukan this give back. So their focus are more to family B40. So siapa-siapa yang nak buat sumbangan boleh transfer your donation lah, sumbangan to account number. Kat situ ada tertera account number Maybank dan juga Pertubuhan Kemajuan Kanak-Kanak Zuriat Malaysia. Okay? Alright. So, jom kita sumbang.